malas angkat telefon. Budak India bawa kita memang AS. Ku malas angkat. Budak India bawa kita. Aduh, mahal-mahal beli tak kena. Aduh. The next day. Lah, mandi ke bagus. Tapi habis nak call, nak call. Aduh, payah. Akhirnya siap-siap call. Wah, dulu ni kau risau kau ke? Dua kotak sehari. Tu yang mati tu. Mati dah pun. Wah! Meon, Vaporboy call lah, wah! Hidup pun susah, mati pun susah.